Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera cikgu ucapkan dekat semua anak-anak murid cikgu dekat luar sana. Okay, so sebelum cikgu start, cikgu kenalkan diri dulu. Nama cikgu ialah Syakir. Untuk student-student cikgu yang daripada cawangan Bangi, cawangan Semenyih, kenallah cikgu siapa. Untuk yang tak kenal tu, okay, selamat berkenalan. Okay. So, untuk kelas geografi kita, hari ini ada sedikit perubahan daripada biasa. Kita akan belajar melalui rakaman video yang cikgu buat sekarang dan cikgu akan bagi dekat korang secara online dan korang hanya perlu tengok video ni sampai habis. Lepas tu, jawab soalan yang dah disediakan dalam modul. Okay? Kenapa kita buat macam ni? Sebab cikgu rasa korang pun tahu kita sebagai rakyat Malaysia juga bertanggungjawab untuk kurangkan risiko kita sendiri terkena virus COVID-19. Okay? So, ikut arahan yang dah dikeluarkan and stay indoor. Duduk dalam rumah. Tak payah keluar rumah kalau tak perlu. Okay? Kalau perlu juga keluar rumah, balik rumah, make sure first thing first. Basuh tangan. Okay? Basuh tangan tu. Jaga kebersihan. Okay? First thing, jaga kebersihan. Jaga keselamatan, jaga kesihatan. Okay? Cikgu sentiasa, cikgu daripada pihak MMTC doakan kesihatan korang semua, okey? InsyaAllah. Okey, so untuk kelas geografi kita hari ini, cikgu dah cover sampai 5.4 faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. So sekarang kita akan masuk muka surat yang ini, 5.5, kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia, okey? Dia ada darat, udara dan air di Malaysia. Okey. Yang so cikgu nak korang bawa keluar modul yang ada dekat korang, keluarkan modul dan buka muka surat 2 ni eh. So cikgu akan explain satu-satu untuk pengangkutan darat, udara dan Malaysia. Okey, so untuk pengangkutan darat dulu, kita tengok untuk pengangkutan darat. Okey. Apakah kepentingan pengangkutan darat dekat Malaysia ni? Kenapa kita memerlukan pengangkutan darat dekat Malaysia? Okey, kita tengok sebab yang pertama. Pengangkutan darat ni dia boleh digunakan untuk membawa penumpang dan barangan. Okey. Penerangan dia memudahkan mobiliti penumpang dan mempercepatkan proses mengangkut bahan mentah ke kilang ataupun ke pasaran. Okey. Okey, memudahkan mobiliti penumpang. Mobility merujuk kepada maksudnya pergerakan. Okay? So, memudahkan pergerakan penumpang. Maksudnya, bila ada kenderaan darat, contohnya kereta, taksi, bas, okay? Penumpang akan lebih mudah untuk bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Betul tak? So, dia memudahkan pergerakan penumpang. Dan mempercepat proses mengangkut bahan mentah ke kilang. Contohnya, diorang dah tangkap ikan dekat laut. Dah dapat dah hasilkan hasil tangkapan dekat laut. Lepas tu diorang daripada laut nak bawa ke pasaran untuk dijual, diorang memerlukan kenderaan juga. Betul tak? Kenderaan darat. Takkanlah diorang nak bawa bot naik ke darat untuk hantar ke pasaran. Betul tak? So tak, tak boleh. Diorang memerlukan kenderaan darat juga. Okey, contohnya apa? Lori, van ke, kereta ke, apa-apa saja kenderaan yang boleh digunakan untuk bawa hasil tangkapan dekat laut tu pergi ke pasaran. Okey. So itu salah satu kepentingan pengangkutan darat dekat Malaysia. Okey, kita tengok kepentingan pengangkutan darat yang kedua, membangunkan bandar satelit. Bandar satelit ni maksudnya bandar yang majulah, bandar yang membangun. Okey, menyokong bandaraya berhampiran dan sesuai dijadikan kawasan kediaman dan perindustrian. Menyokong bandaraya berhampiran maksudnya dia boleh memberi sokongan kepada bandar-bandar dekat sekitar dia. Dan dijadikan kawasan kediaman dan perindustrian. Kawasan kediaman maksudnya kawasan perumahan lah. Ada masyarakat duduk, ada rumah, ada kedai, ada kedai makan, okay? Dan kawasan perindustrian. Okey, untuk poin yang ketiga, mempertingkatkan darjah ketersampaian. Menghubungkan kawasan pedalaman. Dia punya penerangan eh. Menghubungkan kawasan pedalaman. Apa makna dia? Makna dia apabila kita ada pengangkutan darat, contohnya kereta, motosikal, lori, apa-apa saja kenderaan darat, dia akan memudahkan kita untuk sampai ke kawasan pedalaman. Pedalaman maksudnya bukan kawasan-kawasan bandar macam kita sekarang ni lah. Okey?
kawasan pedalaman yang masih kiri kanan dia hutan, tapi masih tapi boleh diduduki oleh manusia, tapi dia masih banyak hutan-hutan. Okey. So kalau kita ada kenderaan darat, ia akan memudahkan kita untuk sampai ke kawasan pedalaman. So itu maksud dia darjah ketersampaian. Okey, memudahkan kita untuk sampai ke kawasan pedalaman. Okey. Kita tengok poin yang keempat, meningkatkan sektor perniagaan. Okey, apa kaitan sektor perniagaan dengan pengangkutan darat pula? Macam tak ada kena-mengena, betul tak? Okey, tak apa, cikgu explain. Ini penerangan dia, perkhidmatan kereta api kargo oleh KTNB dapat meningkatkan urusan perniagaan dan perdagangan. Okey, perkhidmatan kereta api yang kita tahu biasanya dia bawa manusia je kan, betul tak? Tapi sebenarnya ada juga satu jenis kereta api yang dipanggil perkhidmatan kereta api kargo. Kargo ni dia punya tugas hanya untuk membawa barang-barangnya sahaja. Okey, perkhidmatan kereta api kargo dia tak ada ambil penumpang. Tak ada dia tak ada ambil penumpang langsung dan dia hanya ambil barang-barangnya sahaja. Okey. So, apabila ada kereta api yang ambil barang-barangnya ni, tugas kereta api ni dia akan bawa produk-produk yang dah dihasilkan dekat negara kita. Lepas tu produk ni dia dibawa kat luar negara. Contohnya daripada Malaysia, kereta api ni dia bawa pergi Thailand. Okey, sebab tanah dekat Malaysia dengan Thailand kan berhubung. Jadi kalau dia nak bawa pergi Thailand masih boleh. Okay, sebab masih ada laluan darat tu. So daripada daripada Malaysia dia bawa pergi ke Thailand dan barang itu dijual dekat Thailand. Lepas tu hasil yang dia dah jual tu dibawa balik Malaysia. So dia boleh meningkatkan sektor perniagaan negara kita lah, betul tak? So itu maksud kepentingan ni eh, pengangkutan darat dekat Malaysia. Dia boleh meningkatkan sektor perniagaan. Itu hanya salah satu contoh je. Okey. Sekarang kita tengok yang kelima. Okey, untuk yang kelima, pembangunan wilayah koridor ekonomi. Maksudnya menarik pelabur asing dan memberi tumpuan kepada pelabur tempatan. Okey, ini basically melibatkan sistem pelaburan dekat negara kita yang at the end of the day boleh meningkatkan sektor ekonomi kita juga. So, itulah kepentingan pengangkutan darat dekat Malaysia. Dia boleh untuk sektor perniagaan, ekonomi, okey, semua benda dia boleh buat. Dan yang terakhir, kepentingan pengangkutan darat ni ialah dia boleh membangunkan kawasan sekitar. Okey, pembinaan pertempatan baru dan memajukan kegiatan ekonomi. Okey, pembangunan membangunkan kawasan sekitar maksudnya kalau ada pengangkutan darat, dia akan memudahkan kawasan sekitar kita dibangunkan. Pembinaan pertempatan baru dan memajukan kegiatan ekonomi. Okey, dia bina kawasan perumahan yang baru, dia licinkan kawasan-kawasan yang macam bersemak ke, yang banyak pokok ke, dia orang clearkan. Lepas tu dia orang bina pertempatan dekat situ, dia orang buat kedai, dia orang buat rumah, dia orang majukan kegiatan ekonomi dekat situ. Okey. Lepas tu akhirnya kawasan itu akan jadi kawasan yang membangun. Okey. So cikgu rasa itu saja untuk kepentingan pengangkutan darat dekat Malaysia. Next kita akan bincang pasal kepentingan pengangkutan udara pula. Okey. Okey, seterusnya kita sambung pula tengok muka surat sebelah dia tadi tu kan. Muka surat sebelah dia ada pasal kepentingan pengangkutan udara yang dekat bahagian atas dan dekat bawah itu kepentingan pengangkutan air. Okey. Sekarang cikgu explain untuk dua-dua kepentingan pengangkutan udara eh. Kepentingan pengangkutan udara ada dua. Yang pertama, kita tengok yang pertama, menggalakkan integrasi nasional. Okey. Apa maksud menggalakkan integrasi nasional ni? Integrasi ni maksudnya hubungan, okey? Pergaulan lebih kurang, okey? Menghubungkan Semenanjung Malaysia dengan Sarawak dan Sabah. Okey, maksudnya dia menghubungkan antara kita punya Semenanjung ini yang tanah kita dengan Sabah dan Sarawak, which is another part of Malaysia juga. Betul tak? Sarawak dengan Sabah pun Malaysia juga. Jadi dia menghubungkan antara Semenanjung, kawasan kita dengan Sabah dan Sarawak. Okey. So itu maksudnya menggalakkan integrasi nasional, hubungan nasional maksudnya dalam Malaysia. Hubungan nasional, hubungan antara kita Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak. Okey. So kalau tak ada pengangkutan udara, susahlah kita nak berhubung dengan Sabah dengan Sarawak, betul tak? Jadi kita tengok contoh dia, lapangan terbang antarabangsa Kuching. Okey.
dekat Kuching, Sarawak ada satu lapangan terbang, nama dia lapangan terbang antarabangsa Kuching. Okay, so dekat sini kapal terbang landing dan dekat sini semua pengangkutan udara yang disediakan dekat situlah. Okay, so dekat dengan adanya lapangan terbang ni, dengan adanya lapangan terbang dekat Kuching ni, dekat Sabah pun ada juga lapangan terbang. Kota Kinabalu ada. Okay, kalau ada lapangan terbang ni, so bolehlah pengangkutan udara tu landing. Jadi ada kemudahan pengangkutan udara, mudahlah kita untuk berhubung dengan Sabah dan Sarawak. Nak pergi Sabah dengan Sarawak pun senang. Okay, so kita ada pengangkutan udara tu. Jadi poin yang kedua, kita tengok meningkatkan darjah ketersampaian. Kalau perasan, poin ini sama dengan poin dekat pengangkutan darat tadi, kepentingan pengangkutan darat tadi. Cikgu ada explain pasal satu poin meningkatkan darjah ketersampaian. Maksudnya dia memudahkan kita untuk sampai ke sesuatu kawasan. Okey, tengok penerangan dia. Membawa penumpang, mengangkut barangan, menggalakkan pelancongan dan menghubungkan kawasan pedalaman dengan bandar. Macam cikgu cakap tadi, apabila kita ada sesuatu jenis kenderaan, dia akan memudahkan lagi kita untuk sampai ke kawasan pedalaman. Okey, kenderaan darat pun boleh memudahkan kita juga. Ke pengangkutan udara pun boleh memudahkan kita juga untuk sampai ke kawasan pedalaman. Okey, boleh menghubungkan kawasan pedalaman dengan kawasan bandar. Okey, lepas tu boleh menggalakkan pelancongan. Apa yang boleh menggalakkan pelancongan? Apa kaitan dia? Okey, sekarang kita tengok ramai pelancong-pelancong daripada luar negara yang datang ke Malaysia. Diorang datang macam mana? Of course lah, naik pengangkutan udara, iaitu kapal terbang. Okay, so ini salah satu cara untuk meningkatkan pelancongan dekat negara kita. Boleh membawa penumpang dan mengangkut barangan. Okay, so itu pengangkutan kepentingan pengangkutan udara dekat negara kita. Apa kenapa kita perlu ada pengangkutan udara? Dan sekarang cikgu nak explain pula untuk kepentingan pengangkutan air dekat Malaysia. Okey, yang pertama, boleh menghubungkan kawasan pedalaman. Sama tak? Menghubung kawasan pedalaman, sama kan? Ini menghubungkan kawasan pedalaman. Contohnya Sungai Rajang. Sungai Rajang dekat mana? Sarawak. Okey. Jadi apabila ada pengangkutan air, contohnya sampan, perahu, kapal, bot, apa-apa saja pengangkutan air yang boleh digunakan, dia boleh menghubungkan kawasan pedalaman. Okey, maksudnya kita boleh gunakan laluan air itu untuk sampai ke kawasan pedalaman selain daripada pengangkutan udara dan juga pengangkutan darat. Okey, contohnya kalau kawasan pedalaman tu dia memang satu pulau yang terputus daripada tanah besar. Betul tak? Tanah besar maksudnya tempat yang kita tinggal, tapi kawasan dia ni terputus daripada kita dan dipisahkan oleh satu sungai yang besar ataupun satu satu sungai yang besar. Jadi cara kita nak sampai ke tempat diorang hanyalah menggunakan laluan air ataupun udara. Okey, tapi kalau udara, dia memerlukan kawasan yang sesuai untuk pengangkutan tu landing. Betul tak? Jadi yang paling senang ialah pengangkutan air lah. So pengangkutan air penting ya, untuk sampai ke sesuatu kawasan pedalaman. Okey, contoh yang kedua, membawa penumpang dan barangan. Membawa penumpang, mengangkut barangan, sama kan? Kalau kita perasan, poin dia lebih kurang sama je. Okey, kita tengok membawa penumpang dan barangan, contohnya Sungai Tembelik. Sungai Tembelik asal cikgu dekat Pahang. Okey, sama juga fungsi dia, bot ini, perahu, sampan, apa-apa saja, dia digunakan untuk mengangkut penumpang dan barangan. Contohnya macam kita nak pergi Pulau Langkawi. Betul tak? Kita pergi Pulau Langkawi ada dua cara. Boleh naik flight, iaitu pengangkutan udara, ataupun kita boleh ikut laluan darat. Laluan darat sampai dekat jeti pelabuhan dan kita ambil bot. Daripada bot tu kita terus pergi ke Pulau Langkawi lah. So ada laluan darat dan laluan air. Okey, so itu penumpang lah, kita lah penumpang tu. Pergi Pulau Langkawi, kita lah penumpang tu. Okey, barangan maksudnya kita punya barang-barang yang kita bawa. Contohnya kat sini ialah Sungai Tembelik lah yang dia bagi. Okey, sekarang kita tengok kepentingan pengangkutan air yang ketiga. Yang pertama, menghubung kawasan pedalaman. Yang kedua, membawa penumpang. Yang ketiga ialah mengendalikan urusan perdagangan. Contohnya pelabuhan Kelang. Maksudnya dekat pelabuhan Kelang ni diorang ada buat urusan perdagangan. Maksudnya diorang berdagang dekat pelabuhan itu. Okey, menggunakan pengangkutan air. Okey, contohnya macam tangkapan hasil laut ke, betul tak? Diorang berdagang dekat pelabuhan Kelang tu. Okey, jadi kalau ada pengangkutan air,
dekat Malaysia ni, apabila ada ni pengangkutan air tu, senanglah urusan perdagangan tu nak dijalankan, betul tak? Kalau tak ada pengangkutan air tu, pengangkutan urusan perdagangan diorang susah untuk dijalankan. Jadi apabila ada, senang. Okey. Contohnya yang dia bagi dekat situ ialah pelabuhan tu lah. Okey. So cikgu rasa itu saja untuk kepentingan pengangkutan darat, udara dengan air dekat Malaysia ni. Jadi itu saja untuk kelas kita kali ini. Kalau ada apa-apa soalan, boleh ajukan soalan dekat grup WhatsApp yang dah disediakan. InsyaAllah cikgu akan cuba jawab. Dan cikgu nak korang selesaikanlah modul itu ikut yang cikgu dah bagi tadi. Semua cikgu dah explain, tinggal nak masukkan je dalam tu. Lepas tu kalau ada apa soalan boleh tanyakan cikgu, okay? So itu saja. Jumpa lagi untuk kelas akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.